Okey geng, assalamualaikum. Salam sejahtera lah, jumpa lagi kita. Alright. So kali ni kita nak buat Proton Inspira, sebuah Proton Inspira yang dah pakai body kit lancer lah. Tapi tengok macam dah tercabut-cabut dah ni. Okey. So kali ni kita nak buat sebuah Proton Inspira kepada baris body kit lah. Okey. Sekarang semua standard lagi lah. Belakang Inspira cuma bumper depan Lancer GT dia dah tukar, owner dah tukar. So nanti kita nak tukar kepada baris V3. Okey, nanti kita akan update lagi. Okey geng, assalamualaikum, bye bye. 6.5 hours later. Okey geng, assalamualaikum. Kita sambung hari ni. So kereta yang semalam dah siap lah. Okey, dah siap pasang. Nanti exhaust owner akan adjust lah. Exhaust dah besar. Okey, dah siap pasang lampu depan, belakang. Ini lampu pecah. Lampu depan, belakang, baris lah. Okey. So, nanti tunggu owner datang ambil. Alright. Siapa yang berminat boleh roger-roger. Masa. Apa lagi? Assalamualaikum.